Tutor ke pre-lab? Pre-lab. Okay. So hari ni 25 kelas awak kan? So 26, okey. So kita pergi kepada pre-lab yang terakhir. So pre-lab yang terakhir ni nanti saya terus bagi data. So you buat data. So next week just tengok graph and then bincang, saya tandalah yang terakhir tu. Sebab next week adalah week 13. So week 14 terus you punya test. So kalau boleh masa test nanti disebabkan test tu seminggu, so maksudnya kalau siapa sempat habis boleh lah, siapa tak sempat dia boleh nanti hantar lah waktu bila-bila lah tapi dalam masa seminggu. Test tu dia sama je lebih kurang macam selalu you buat lah yang tadi saya dah cakap tu kan. Okay, so kita tengok kepada pre-lab yang terakhir. Okay, pre-lab yang terakhir adalah eksperimen eksperimen standing wave. Siapa ingat apa tu standing wave? Ada berapa wave you kena tahu? Okay, setakat ni sebenarnya awak ada belajar 2 wave saja, iaitu progressive wave dengan standing wave. Saya buka PowerPoint. Okay, ni chapter 10 lah ni. Okay. So, progressive wave tu pula ada pecah dua, iaitu longitudinal dengan transverse. Lambatlah pula. Okay. So ada dua type of wave, transverse dengan longitudinal wave. So yang ini adalah di dalam kategori mechanical wave. Di mechanical wave ni ada progressive wave, nama besar dia. Okey, progressive wave ni duduk kat atas ni lah ni, kat sini. Nama dia progressive wave. Progressive wave. So progressive wave ni ada dua type, transverse dengan longitudinal. Transverse tu maksudnya dia punya partikel perpendicular dengan wave. Kalau longitudinal dia punya partikel parallel to the wave. Okay, progressive wave ni bila ada dua or two more wave travel in opposite direction, dia akan menghasilkan stationary wave. Okay, kita tengok itu stationary wave. Mana stationary wave? Ni. Okay, stationary wave, the formation of stationary wave when two wave ni refer kepada progressive wave lah, which are travel in opposite direction, which is have same speed, frequency, amplitude and superimpose. Maksudnya bila you ada dua wave yang travel in opposite direction with the same speed, frequency and amplitude, dia akan menghasilkan stationary wave. So stationary wave ni adalah hasil gabungan dua wave yang sama jenis, sama frekuensi, sama speed but travel in opposite direction. So macam mana nak bezakan dia progressive atau stationary wave? You just look at the equation. So macam contohnya dalam exam kan, okay dia bagi. Dia tak akan bagi tahu, okay this is stationary wave. No, dia tak akan bagi tahu macam tu lah. Dia kata okay, two harmonic wave are represented by the equation below. Y1 equals to 3 dot lah. Y2 equals to 3 sin. Okay, if you look at this equation, dia mempunyai nilai yang sama, iaitu the same amplitude, the same ni omega angular frequency and the same K. It's just that this one is positive, meaning the wave travel in to the left. This is positive and negative, meaning the wave travel to the right. So maksudnya dua-dua ni, dua gabungan dua ni akan menghasilkan apa? Akan menghasilkan apa? Oh, dia cakap ni. Stationary wave. Ya, stationary wave. So ini akan menghasilkan stationary wave. Kalau dia seorang-seorang je ni seorang-seorang je ni, ini kita panggil dia progressive wave. Ini pun progressive wave. Tapi hasil gabungan dua ni kita panggil dia stationary wave. So stationary wave terhasil bila ada dua wave yang travel in opposite direction with the same amplitude, direction tadi semua tu lah dia kata. Mana tadi? So
So when two waves travel in opposite direction, same speed, frequency, amplitude and superimpose. So kena faham ni stationary wave bukan berlaku seorang-seorang, dia mesti berlaku dua orang. Dua apa? Dua wave, tapi mesti travel in opposite direction. Example dia gitar. So if you look at the guitar, dia sebenarnya actually wire dia ataupun dia punya string adalah straight. So bila you plug the guitar, so what happen, dia akan menghasilkan wave dan wave tu akan langgar dinding gitar tu. So dia akan patah balik. Sama lah juga macam kes ni, you plug dia, so dia akan menghasilkan wave. So bila dia langgar dinding, dia akan menghasilkan another wave. So dia ada Y1, Y2. So this Y1 and Y2 adalah same frequency, amplitude and also speed, but it's just in the different direction. So this one we call it as stationary wave. Okay. So hari ni kita nak belajar pasal stationary wave atau nama lain dia standing wave. So standing wave atau stationary wave adalah benda yang sama. Stationary, duduk diam-diam. Standing, berdiri diam-diam. So benda ni adalah benda yang sama. Dia berbeza dengan progress. Progressive wave dia masih bergerak. So that's why kalau awak tengok ada nanti perbezaan antara progressive and stationary wave. Progress dia sentiasa move. Stationary dia tak move. Bukan maksud dia tak move, dia tak bergerak. Dia travel, tapi dia travel along the line macam gitar tu. Kalau awak petik gitar kan, tak ada ke tiba-tiba gitar tu dia panjang. Tak. Dia situ je. So kalau panjang dia 15 cm, 15 cm je dia punya wire tu. Dia tak akan move. Itu maksudnya the wave profile does not move. Lepas tu dia punya particle vibrate, tapi particle anode does not vibrate. Ni nanti kita akan pergilah kepada kita punya tu. Okay dah. So kita masuk kepada you punya pre-lab. Okay, kita tengok pre-lab kita yang pertama, introduction. Standing wave is a form wave which the profile of the wave not move through the medium. In the experiment, what the apparatus that we use to investigate the standing wave? Jawapan dia adalah stretched string. Sebab kalau awak tengok balik dekat video awak tengok tadi, tengok video sama-sama balik. So kalau you tengok pada video ni nanti, apa yang kita nak cari sebenarnya? Kita nak cari to investigate standing waveform in stretched string and determine the mass per unit length. So kita nak investigate lah. So kita akan ada, saya pause dulu. Kita akan ada ni, ini nama dia adalah voltmeter lah, DC power supply. Okay, kita ada ticker timer, kita ada meter rule, kita ada string, kita ada pulley with clamp, kita ada wooden wedges, kita akan ada slotted mass with hook. Okay. So macam mana dia set upkan apparatus tu? Okay, so dia letak ticker timer, dia sambung dengan DC power supply, and then dia letak wooden wedges, yang ini adalah pulley and then slotted mass lah. Ini slotted mass. Okay, so apa yang berlaku bila you on je power supply ni dekat, dia buat dekat AC AC, so dia nampak ni, dia ada vibrate, dia menghasilkan vibration. So vibration ni menyebabkan dia ada menghasilkan wave dan dia akan berlanggar dengan pulley ni. So dia akan berlanggar dengan pulley tu nanti. So nampak ni, dia vibrate. So bila dia vibrate, dia langgar tau pulley tu, so dia akan menghasilkan stationary wave. Kenapa dia menghasilkan stationary wave? Sebab dia ada dua wave lah. Satu daripada ticker timer, satu lagi adalah dari, ini nampak tak? Sebenarnya tak berapa ni sangat. Dia ada tak gambar dia yang ni? Tengok. So kalau awak tengok ni, saya freezekan ni, ini awak nampak sebenarnya dia masih satu tali. Dia masih satu tali, dia bukan tiba-tiba dia split itu two, no. Dia masih lagi one string, but then this is node. This is anti-node. Dia ada upper and lower. Bawah, atas dan bawah, anti-node. And this is node. So inilah node, anti-node, node. So ini adalah bentuk standing wave lah. So you kena record lah length antara node, anti-node, nodes. Node dengan nodes, the adjacent node you kena ni. So ini adalah string yang you ukur dia punya width lah. Dan ini dia punya length, sebab nanti kita nak guna mass per unit length. Okay.
So the one that we make the apparatus to investigate the standing wave adalah stretched string lah. So stretched string yang menghasilkan standing wave. Okay, number 2, the frequency is directly proportional to the tension and inversely proportional to the mass per unit length. From the definition, state the expression for the frequency of standing wave. Okay, yang ini kita kena buka lah. Okay, mari kita buka buku tu. Okay. Saya kena view. Ini. Bukan home page kan. Okay. So kita tengok dekat sini. Okay, this one. So they ask you to make a relationship lah between F dengan tu. So dari situ kalau tengok inilah formula dia pakai. F equals to 1 over 2L square root T over mu. Okay, apa itu F? F tu adalah frequency. Frequency of the stretched string vibrate lah. Sebab tiga timer tu kan dia bergetar, so dia akan menghasilkan frequency. Okay, and then L. L is what? L tu adalah length. L tu adalah length ni. Length of the two notes. Length antara dua note. T adalah tension and mu adalah mass per unit length. Mu ni bukan yang coefficient yang awak belajar chapter 2 tu ya. Chapter 2 pula, chapter 4. Mu setakat ni banyak dah mu awak belajar sebenarnya 3. Mu coefficient chapter 4, coefficient of friction, and then mu chapter apa satu lagi ada mu awak belajar. Ke ni nombor 2? Ada tak mu lagi awak belajar sebelum ni? Ni je. Kau ada satu lagi ke? Saya pun tak ingat dah. Ada tak mu satu lagi? 2 je. Diam pula budak ni. Awak dengar ke tak? Dengar madam, dengar. 2 je mu yang awak belajar. Sebelum ni tak ada mu. Mu yang satu lagi coefficient untuk friction. Yalah ni yang mu kedua rasanya lah kot. So mu the mass of per unit length. So mass per unit length ni, mu ni maksudnya mass yang tadi awak timbang spring tu, spring pula. String tu and then you bahagi dengan length. Berapa panjang dia punya string tu. Itu adalah mu lah. Okay, kita masuk kepada number 3. From the figure 6.1 in lab manual, sketch free body diagram of falling slotted mass. So kalau you ingat balik tadi dalam video tadi, slotted mass tu duduk kat ujung. So dia hanya ada apa? Ada weight dengan tension sahaja. Sebab they ask you on slotted mass, bukan on pulley. Kalau pulley tu macam-macam ada kat situ. So you hanya lukis untuk slotted mass sahaja. Slotted mass hanya ada tension dengan weight sahaja. Okay, number 4, referring to the free body diagram in equation 4. In question 4, referring the free body equation, apa benda ni? Question 3 ni. Deduce the equation by applying Newton first law. Okay, submission F equals to 0 sebab dia tidak ada bergerak lagi. Okay, so dalam kes ni weight tolak tension equals to 0, so weight sama dengan tension. Senang benar, betul ke macam tu? Tak ada kan? Tak ada. So yang tu je. Ini je, senang betul ni. Okay, soalan number 5. Using the equation 2 above, show the equation 6.1 in lab manual is T equals to 4 mu F squared lambda squared. Okay, dia bagi awak tadi F sama dengan 2L square root T over mu. F sama dengan 1 over 2L square root T over mu. Okay. L tu adalah tadi dia cakap adalah the length between two nodes.
Okay. Sekarang ni awak punya equation adalah, kenapa tiba-tiba lambda ni? Bukan lambda ni, L. L. So F equals to 1 over S, salah lah ni. So F sama dengan 1 over 2L, ini L. Tukar L, lambda nanti benda yang lain ni. So F sama dengan 1 over 2L square root T over mu. So saya nak jadikan T sebagai subjek. So F squared sama dengan 1 squared over 4L squared T over mu. So I make it my T as my subject. So saya biarkan T kat situ, yang lain bawa sana. So 4F squared L squared mu. So dapat ni ya. So jawapan dia adalah 4 mu F squared L squared. Shown lah, sama lah. Saya tak tahu kenapa dia tukar tiba-tiba lambda. Lambda dengan L adalah benda yang berbeza. Tak sama pun. Takut nanti awak confuse. Dia yang itu bukan lambda. Sebab awak, kalau awak kena tengok balik ya. Sebab yang dia cakap L tu adalah length between two nodes. Length between two nodes is not lambda. Length between two nodes ni, dia macam ni maksud dia. So ini cantik pula. Okay, so macam ni. Dia macam ni. Yang ini dot dilanggar dinding kan. So ini node, antinode, node, antinode, node. So lambda adalah ini semua ni. Tapi L yang dia cakap tadi adalah, kalau kita baca tadi, L tadi adalah between two nodes. Maksudnya node dengan node. So dia adalah lambda over 2. So benda ni tak boleh bukan lambda lah, sepatutnya L. Saya tak tahu kenapa tiba-tiba datang lambda pula. So letak L. Jawapan tu salah sebab even dekat nombor 2 ni pun tadi kita guna equation L. So guna formula ni. So 1 over 2, 1 F sama dengan 1 over 2L square root T over mu. So square both sides. So you square both sides, so dapat F square, 1 square, 2 square, 4 lah. L square T over mu. So jadikan T sebagai subjek. So saya dapat ni. Lepas tu saya rearrangekan lah dia dalam bentuk ni. Sebab dia nak dalam bentuk ni. Cuma L square lah, bukan lambda square. Okay. Boleh tak? Boleh madam. Okay. Soalan number soalan number 6. State all the measuring apparatus and its function. So yang you guna tadi meter rule dengan top pen. Top pen tu yang electronic balance tu lah. Okay, apa function meter rule untuk measure distance string between the wedges, lambda and the total length of the string? Dia panggil tu lambda ke? L, mana ada lambda? Saya tak faham apa benda kalau ada lambda ni. Okay. To measure the distance string between the wedges. The wedges ni dia bukan panggil lambda kan, dia panggil L kan. Cuba tengok balik. Ni L bukan lambda, L. Oh, dia takut awak confuse antara L besar tu dengan L kecil tu. Mana kita nak buat? Dia kata to hook 1.5 meter. Adjust, record the distance between two wedges. Dia kata record the distance L between the wedges. So itu adalah L. Tapi yang dekat sini L ni adalah refer kepada length between. Betul lah, ini pun length between two nodes sebab yang ini pun awak kira length between two nodes. So maksudnya dekat sini kita ubah sikit jawapan dia. Okay, to measure the distance between the wedges, L, yang ni dia tukar L, saya tukar colour merah lah ya. Ini saya tukar colour L, and the total length of the string, kita letak L besar. Ni L besar. Sebab kita tak nak confusekan L kecil dengan L besar. Sebab dalam awak punya ni, dia letak memang semua simbol L between antara wedges tu. Maknanya wedges tu adalah antara node dengan nodes. Node pertama dengan nodes kedua, adjacent nodes. So length of the string kita letak L besar. Okay, top pen. Apakah itu top pen? To weight the mass of the string. Untuk measure lah weight of the mass. Weight of the string.
Okay, how do we measure the distance between two consecutive node? What is mean by consecutive node? Consecutive node tu adalah jarak antara sebelah-sebelah. Okay. Saya tak nak letak lambda, letak L. Aduh, saya takut nanti awak confuse sebab apa lambda bukanlah di antara node and node. Lambda adalah mesti node, node, node. Ada 3 node. N, N, N. That's why saya tak nak letak lambda. So because I don't want you to confuse. Nanti you kata, cikgu jarak antara node dengan node lambda. No, lambda mesti jarak antara nodes, nodes, nodes. Sebab dia mesti satu cycle. Dia mesti ada 3 node baru dia adalah lambda. Faham tak? Boleh tadi? Okey tak line internet college tu okey tak? Siapa yang tak balik lagi ni? Ya pula dah tanya siapa tak balik. Semua balik dah? Oh ramai tak balik lagi. Yang angkat tangan ni balik ke tak balik? Tak balik. Ya Allah, Zahid, Anuri, Mahesh, Tashini ni. Oh ramai tak balik lagi. 5 orang lah tak balik. Oh Tan, yelah Tan pun tak balik lagi. Elina pun tak balik lagi. Oh bahagianya duduk kat rumah. Okey. Jadi yang orang-orang yang tak balik ni nanti dia kena kuarantin jugalah 2 minggu. Maksudnya nanti masa week 14 tu orang dah masuk kelas, you masih lagi duduk kat bilik ke apa? Tak ada respon. Tak tahu cikgu macam mana. Tak tahu Yelah sebab dia orang tak cukup 14 hari. Tapi mesti dia orang tak tahan dan nak pergi kelas juga. Afendi kat mana? College. Kat boleh. Okey pula line awak. Pakai apa ni? U-Mobile. U-Mobile okey. Selcom tak okey kan awak kata? Selcom tak okey sikit. U-Mobile okey lah. U-Mobile dengan Digi Maxis pun okey. Maxis pun tak okey. Macam okey ke Maxis. Macam Maxis pun okey. Yang tak okey Selcom je lah. Lepas tu tak boleh jalan-jalan Tak boleh. Nak pergi kafe lain pun tak boleh. Habis tu duduk kat kafe awak je lah. Habis tu pergi koperasi boleh pula. Boleh je. Tapi koperasi tu dia bagi jadual lah. Oh dia bagi jadual lah. Okay. Alright, so saya tukar saya tak nak lambda, saya nak L. Nanti kan awak ingat lambda tu mesti antara tu consecutive node. Tak, dia mesti antara node. Itu baru lambda. So tukar ini L. Okay, how do we measure the distance between two consecutive node L? Okay, by adjust the position of wooden wedges until single clear loop standing wave fundamental is observed. So maksudnya nanti awak mesti dapatkan dia satu loop, gambar satu loop. Ni. So awak adjust je sampai dapat satu loop, so single loop. That's why dia kata single loop ni. Single loop macam ni lah bentuk dia, single loop. Ataupun kalau kita tengok dekat video tadi tu, single loop tu macam mana cikgu? Single loop tu macam ni. Ni single loop, nampak ni. Ni nodes, ni anti-node, ni node. Inilah single loop. Maksudnya awak kena adjust sebab nanti awak akan nampak banyak sebenarnya. Sebab dia kan wave kan. You nak cari jarak antara nodes dengan nodes sahaja. So itu maksud dia tadi, dia kata adjust the position of wooden wedges until clear single loop standing wave is observed. Okay, label the diagram below. So saya ada ticker timer, saya ada pulley, saya ada wooden wedges, saya ada slotted mesh. Yang ini semua ada dekat dalam lab manual. Okay, soalan number 9. Suggest a way to determine the actual value of mass per unit length of the string used in the experiment. So they ask you macam mana nak kira mu ni. Mu sama dengan mass per unit length. So mula-mula sekali you weight the mass and measure the total length of the string. You pergi ukur berat mass of the string, weight the mass and weight the mass of the string and measure the total length lah.
and then use the formula mu equals to m over L. So mula-mula awak tulis weight the mass of the string, then measure the total length of the string, total length keseluruhan, and then use the formula mass over length lah, you dapat mu. Unit, apa unit dia adalah kg m negative 1. Okay, from the procedure, identify, manipulate. Apa yang you manipulate adalah mass of slotted mass. You akan tambahkan mass of slotted mass. Apa yang akan responding length of the two consecutive node. Saya tak nak lambda, saya letak L. Sebab apa saya tak nak awak confuse dengan lambda wavelength. Constant variable, frequency of vibration 15 Hz. Sebab kalau you baca lab manual ni, dia ada cakap dia suruh menggunakan 50 sahaja. Ni. Dia suruh guna AC 2 hingga 6 volt sahajalah. So yang ini akan menyebabkan frekuensi awak adalah sama je lah ni. Ada tak frekuensi dia cakap? Ni. So frekuensi awak hanyalah dekat 50 Hz saja. Yang ni memang kita dah set dah lah 50 Hz saja. Okay, kita masuk kepada data analysis. So dia suruh sketch graph T against lambda squared. So dalam awak punya formula, kenapa lambda dia L? So ni geramnya aku. Okay, lambda L. Sebab formula awak tadi T sama dengan 4 mu F squared L squared. Betul tak? Kalau tak saya macam ni formula awak tadi. So yang ini jadi paksi Y. L squared jadi paksi X. So yang lain ni akan jadi gradient. So T lawan L squared. So yang lain ni akan jadi gradient. Okay, construct observation table. So number, lepas tu mass gram. Kenapa tak ada plus minus? Sebab dia tidak diukur. Dia memang dah bagi seketul macam tu. Dia tidak di measure dengan anything. So that's why dia tak ada uncertainty. Length of consecutive node L, tak nak lambda L. Okay, plus minus 0.1 cm. Tension, kenapa ini ada plus minus? Because this one use ruler, dia guna ruler, so that's why dia ada plus minus. Okay, tension sama dengan weight sama dengan mg, so unit Newton. Kenapa tak ada uncertainty? Sebab dia tidak menggunakan any apparatus. Dan ini adalah L squared, so L squared sama dengan m squared. So bila masa nak letak uncertainty, bila hanya apparatus, bila you mendapat data itu melalui apparatus. So when you don't use apparatus, so you don't have any uncertainty. How do we determine the mass per unit length? From the graph, so you cakap from the gradient, we get m equals to 4 mu f squared. So make it mu as my subject, so m equals to 4 f squared. So this is how you get the mu lah. So nanti dalam eksperimen ni you akan ada dua mu. Satu adalah mu from the graph. Berapa you dapat? Satu lagi mu daripada calculation lah. Iaitu you guna mass per unit length. So you akan dapat apa? So nanti you kena compare lah these two. Compare. Okay, number 14. Through the experiment, the terminal are connected to the AC power supply. In your opinion, why does this essential? Okay, kenapa kita perlu connected to the AC power supply? Because the AC power supply memproducekan the ticker timer to vibrate the string. So kalau you tengok balik tadi dekat eksperimen ni, kenapa nak kena letak dekat power supply? So kenapa dia letak dekat power supply? Because when we on the power supply here, power supply ni actually dia menghasilkan elektrik. Dia menghasilkan generate lah, dia akan menghasilkan elektrik. So elektrik tu terkena dekat ticker timer. So ticker timer ni fungsi dia getaran, dia menghasilkan vibration actually. So ini memang ada 50 Hz tu kat bawah tu, kalau sebab dia laju sangat. Ni sebenarnya bawah ni ada tulis 50 Hz. Dia ni memang set 50 Hz saja. So bila you on, pula dia nak on. Dia on. Dia letak kat AC tau. Kenapa AC? Sebab dia nak ulang alik. Dia tak boleh DC. Sebab dia kan ada ulang alik. So bila dia on, the ticker timer akan vibrate. Dia tak tunjuk dekat pula ticker timer tu. Tunjuk tak ticker timer tu vibrate? Tak ada lah. Dia, kalau dia bunyi bising kau, ticker timer tu. Saya rasa you pernah jumpa kau ticker timer masa sekolah dulu. Okay, so dia akan vibrate lah. So the function of the
we connected the terminal to AC power supply to produce vibration in the string. Alright, the last one. List 3 precautions of the experiment. Switch off the fan to reduce impulsive force exerted on the string. Add slotted match gently to avoid, very good, the impulsive force exerted on the string. The string must horizontal and not tangled. Tak ada reason, tak nak. Kena ada reason, kenapa. Repeat the data at least to get accurate data. Okay. Itu cara penulisan precaution lah. You kena ada reason why you need to take that precaution in your experiment. Okay, boleh tak? Boleh madam. Boleh. Rumah je. Tengok lagi. Apa yang hantar kat saya ni? Okay, so ini adalah eksperimen pre-lab kita yang terakhir. So lepas ni kita tak jumpa dah pre-lab. Okay, so kalau awak tengok kepada RPS kita dah berada di week 12. Okay, saya pun tak adalah nak ni sangat sebab apa kita baru mula kan, banyak benda pening kepala, pening-pening lah. Banyak benda, bukan banyak pening kepala, lama sangat cuti kan, cuti seminggu macam setahun cuti. Betul tak? Betul ke tak betul ni? Betul madam. Nak dapat momentum tu balik, aduh. Tu sebab tak suka cuti ni. Kalau cuti, ya Allah, macam banyak, macam dah hilang ingatan dah semua chapter depan tu. Kalau saya tanya chapter 2, dah hilang ingatan dah semua orang. Kalau saya tanya chapter 4 pun dah hilang ingatan. 5, 6 lagi, belum tanya 7 lagi. Kalau saya buat quiz hari ni, habis teruk semua. Okay, so week 12 ni kalau you tengok, kita punya perancangan tengok kita tak apa, kita dah habis dah topik 9. Okay, dan kita dah buat dah lah pre-lab lah eksperimen 6. Okay, so hari ni patutnya dah start buat practical test untuk punya video, tapi saya dah suruh you buat awal-awal, cuma edit je lah. So itu memang kerja you kena buat lah. So this week mesti kena hantar juga yang ni sebab saya nak tengok balik kan. Okay, so esok cuti, baju rasul, cuti lagi, habis, hilang lagi semacam-macam. Okay, so lepas tu memang tak boleh dah lah you kena betul-betul struggle sebab okay, lepas tu maksudnya nanti saya tutup masuk chapter 10 lah, saya nak cuba try habiskan chapter 10 ni next week, cuba habiskan. This week mungkin habis pasal dekat wave, minggu depan saya masuk sound. Okay, so kalau awak tengok kepada ni, week 13 kita akan ada eksperimen 6 standing wave. Okay, yang ini dah kena hantar lah, you punya practical video test lah, apa semua dah hantar lah. Okay, yang ini saya akan macam biasalah, saya bagi you data siap-siap, you plot graph apa semualah, you buat macam biasa. Okay, so kalau awak tengok dekat eksperimen, ni eksperimen, ni post lab ini lab report test. Okay, saya tak akan buat post lab eksperimen 6. Saya tak tanda, saya nak suruh buat tapi saya tak tanda kat sini Saya terus bincangkan test punya ni. Bukan saya bincang bagi jawapan. Saya bagi you soalan. So awak buat sendiri, buat you punya table. Okay, tunjuk kat saya dulu table. Setiap orang tunjuk, cikgu betul tak table? Dah saya kata okay, table awak betul. Terus buat graph. Maksudnya waktu amali nanti masa week 14 kita akan buat ni. Kita akan buat sama-sama lah, bukan sama-sama tu maksudnya bagi jawapan. Maksud sama-sama tu you can ask me, betul tak cikgu saya buat ni? Betul tak cikgu saya buat ni? You can ask me lah. Ke masa ni dah masuk kelas? Ni pun macam confused dah. Yang ni masuk kelas kan? Dah. Oh, masuk kelas lagi lah, senang. So maksudnya nanti week 14 ni masuk kelas. So bawa graph paper lah siap-siap bawa semua, kita akan buat ni. Ini lagi senang, awak datang tu ke depan kat saya, cikgu, madam betul tak ni? Saya kata betul lah, pergi tweet terus kan. Kalau salah saya kata salah. So awak kenalah buat sampai betul. So ni lagi bagus lah, siapa yang nak balik dia ada lah advantage tu. Siapa tak ada tu dia tanyalah nanti dekat saya on je lah, nanti awak tanya. So maksudnya ni saya tak akan buat ni, kita akan buat ni terus. So within 2 hours tu kita cuba nak settlekan ni, siap-siap. So sebab dia terus hantar lah, so kita tak payah fikir. Sebab ini cuti nampak ni. Ada cuti ni waktu tak ni. You akan cuti hari Rabu, Khamis, Jumaat. Betul lah, ni cuti.
Dan you kena hantar dalam 5 waktu cuti. So maksudnya kalau boleh Isnin tu kita settlekan. Maksudnya kelas saya yang hari apa ni? Habislah amali hari Khamis. Habislah 2. Okay. Okay, lepas tu kita ada UPS lah. UPS topik 8 hingga 10. Yang lah topik yang latest ni lah. So lepas tu, lepas je topik 10, 11, 12, 13 ni tak payah fikir pasal UPS dah. Maksudnya kita buat terus kira calculation je lah. Definition semua jangan hafal. Sebab apa tak ada kat UPS. Lepas tu yang ini tak ada amali dah. Ni adalah CH lah. Nanti CH tu kita akan buat. Selalunya CH ni adalah waktu ulang gaji lah. Kelas on tapi kita buat ulang gaji. So kita ada 4 weeks lah untuk buat ulang gaji sebelum you punya exam. Okay. Boleh faham tak? Faham, madam. Okay, berapa orang lagi yang tak hantar ni video ni? Apa masalah video awak ni sekarang ni? Yang tak hantar video ni apa masalah dia? Video dah siap. Ada lagi 15 orang. Apa masalah dia? Saya kena tengok kat sini lah kot. Saya tengok satu-satu ni. Saya cakap okey, saya terus komen lah kat sini Awak tak payah nak malu ni. Sebab kalau tidak saya tak ada masa nak tengok. Okey. Lepas saya kata okey apa, saya habiskan kot kelas kat sini. Sebab saya tak nak buat, saya tak nak masuk tutur. Sebab tutur saya pening. Awak pun pening. Apa je. Jap, mana boleh saya nak rakam awak punya video kat orang lain? Jap, saya stop sini.